Kes mikrosefali yang pertama telah disahkan di Vietnam apabila seorang wanita mengandung yang menghidapi virus Zika melahirkan bayi perempuan berkepala kecil. Seorang lelaki bernama Alexander Turin telah menukar namanya kepada iPhone 7 selepas sebuah kedai elektronik menawarkan telefon pintar Apple itu kepada 5 orang pertama yang melakukannya. Sebanyak 4 buah masjid di pinggir ibu kota Perancis telah ditutup oleh Kementerian Dalam Negeri di sana kerana ia disalahgunakan untuk menyebarkan ideologi radikal. Berikutan operasi menawan semula bandar Mosul daripada cengkaman kumpulan pengganas Daesh, ketua kumpulan itu Abu Bakr al-Baghdadi dilaporkan menyembunyikan diri setelah kubu utamanya itu dikepung oleh tentera Iraq. Dirancang sejak tahun 2012 lagi, pihak berkuasa Israel kini memberikan lampu hijau untuk melaksanakan projek pembinaan 181 unit penempatan haram di kawasan Gilo yang terletak di Baitul Maqdis Timur.